Oh, nyok tadi ikut mana? Nyok. Garam dong beri bakso nak boleh. Kakak ada dek. Wow. Oh deh. Pria biar ya. Eh pria. Ah ya deh. Kau ya ada. Eta. Hoi hoi. Ghusuri. Eh ya lah. Video kau rusi. Sendiri. Ini tipu tipu. Priya, देखो इधर है बोलो ठीक है इला Thank you.
बीजा ऐट तो तो छोटा आना चाहिए तो तुझका तो तुझका इन ऑल आया ला हाँ लॉर्ड के छोटा छोटा आना चाहिए Sao lagi kerana? Hey, look.